بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز غفر يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين بسر الأسرار الفاتحة. بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillah. Syukur puji kita kehadrat Allah atas segala limpah kurnia beserta izin rahmat daripadanya bersama-sama berhimpun kumpul kita pada tengah hari ini. Alhamdulillah. Hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala. Salat itu terbagi pada dua, zahir dan batin, kulit dan isi, luaran dan dalaman. Yang mana kalau kita lihat dan kita amati sebuah hadis baginda Nabi SAW yang bermaksud sesungguhnya Allah Ta'ala tidak melihat pada luaran dan paras rupa kamu, tetapi Allah melihat apa yang ada di dalam hati-hati kamu. Atau kama qala Rasulullah SAW. Namun untuk salat ia agak sedikit berbeza. Kerana Allah Subhanahu wa taala melihat luaran dan dalamannya. Allah Ta'ala melihat cara kita melakukan, mengerjakannya yang tersurat dan apa yang ada dalam hati kita yang tersirat. Allah. Maksud solat zahir, luaran, kulit adalah segala pergerakan rukun-rukun kita. Arkanus salah. Rukun-rukun salat yang terbahagi kepada aqwal wa af'al. Rukun salat itu terbagi pada kata-kata kita dalam salat, perbicaraan baca kita dalam salat, dan perbuatan kerja laku kita dalam salat. Terbagi daripada dua. Yang mana kesemuanya itu Allah tengok. Cara rukuk kita, cara diri kita, cara takbir kita, cara doa kita, cara bacaan kita. Luaran. Allah melihat. Justru itu penting juga kita sebagai kaum muslim-muslimat untuk perbaiki, perhalusi bacaan-bacaan paling terawal dan paling utama bacaan surah Al-Fatihah kita. Tahsinu qiraati surah Al-Fatihah. Memperbaiki bacaan surah Al-Fatihah. Kenapa? Kerana jika rosak Fatihah kita, bermakna kata rosak jugalah salat kita. Dan hadis Rasulullah mengatakan la salata liman la fatihatalah. Tak ada yang namanya salat, tak sah salat itu, tak dikira salat itu kalau tidak ada Fatihah ataupun kurang lebih rosak Fatihahnya, tak betul Fatihahnya. Naam. Maka perlu kita bertemu jumpa dengan guru-guru ngaji Al-Quran kita, perbaiki bacaan kita, baca depan guru kita.
Baca depan guru-guru ngaji kita, itu dah bagi sebagai talaqi. Talaqil Quran. Bertalaqi ni apa? Bertemu jumpa dengan guru Al-Quran dan membaca di hadapan dia. Kama fa'ala Nabi SAW. Seperti mana dibuat lakukan oleh Rasulullah SAW. Yatalaqqa Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bertalaqi dengan siapa? Sayyidina Jibril AS. Rasulullah SAW bertalaqi Al-Quran dengan siapa? Sayyidina Jibril. Dengan malaikat Jibril. Fi kulli Ramadan. Pada setiap Ramadan. Hadirin kata Allah Ta'ala. Kalau baginda Nabi itu SAW, yang kita dah tahu dia insan yang mulia, yang contoh tauladan kita, pun bertalaqi dengan Jibril AS. Mentahlah apalagi kita ini, Masya Allah, Tabarakallah. Yang mana juga kita ini adalah umat Nabi Muhammad SAW. Takkan kita tak nak talaqi Quran. Takkan kita tak nak cek Quran kita. Takkan kita tak nak periksa bacaan Quran kita dengan guru-guru Al-Quran kita. Nah, carilah ibu. Carilah para jemaah rahmatullah, guru-guru Al-Quran dan minta mereka untuk memeriksa bacaan surah Al-Fatihah kita paling kurang. Paling kurang. Jumpalah siapa? Ustaz, tolong ustazah yang perempuan untuk muslimah jumpa ustazah, yang muslimin untuk jumpa ustaz. Tolong ustaz dengarkan bacaan surah Fatihah saya, betul ke tak betul? Kurang ke? Terpendek ke, terpanjang ke, tersalah ke, tersilap ke, cek. Kena periksa. Kalau kita kata dalam pekerjaan, career kita kata apa, check and balance. Dalam pekerjaan, dalam perusahaan kita, perniagaan kita, kita selalu buat check and balance. Tapi dalam agama, maaf kata, kita langgar saja. Kita lagau saja, maaf kata. Ya, Fatihahnya daripada zaman kecil dulu, begitu, sampai ke remajanya pun begitu, sampai dah ke usia tuanya pun masih begitu baca Fatihahnya. Allah. Tiada peningkatan, tiada perubahan. Kena pasti berubah, kena pasti meningkatkan, kena pasti perbetulkan. Tidak boleh jadi dulu, kini sama begitu, sama saja tak boleh. Maka jumpa dengan guru-guru Al-Quran kita. Dan kemudiannya, yang keduanya, adalah dipanggil sebagai solat di segi batinnya, maknawinya, rohaninya, dalamannya, isinya. Apa dia? Pemahaman kita mengenai tentang rukun-rukun yang kita lakukan dari segi perbuatan maupun bacaan. Rukuk itu, apa hikmah rukuk itu? Sujud kita itu, apa hikmah sujudnya? Apa pengertian sujud kita itu pada Allah Subhanahu Wa Taala? Surah Fatihah yang kita baca, dah tahu, dah boleh baca, dah bagus bacaannya, maknanya pula itu harus kita ketahui. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan pentadbir alam semesta. Hadirin kasih Allah Ta'ala, selalu dan banyak kali saya katakan, untuk diri saya juga terlebih dahulu, cukup dengan ayat ini saja, baru satu ayat saja, dalam surah Fatihah. Ayat ke berapa tu? Ayat kedua. Ustaz, Alhamdulillah Rabbil Alamin ayat pertama. Tak, dalam Quran, surah Fatihah, ikut mazhab Imam Syafi'i, Alhamdulillah Rabbil Alamin ayat kedua. Ayat pertama mana? Bismillahirrahmanirrahim. Itu ayat pertama. Kedua, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Saya katakan, cukup dengan ayat kedua ini, sahaja sudah boleh menitiskan air mata kita. Sudah boleh meruntunkan jiwa kita. Sudah boleh kita kata merebahkan diri kita. Yang mana kita ini sebenarnya tak ada apa di hadapan Allah. Kita ini tak punya apa di dunia ini kecuali dengan belas ihsan jasa Allah Ta'ala. Jasa baik Allah Ta'ala pada kita. Dan kita teringat dan terimbau kembali kita. Dalam kehidupan kita ini berapa tahun? 60, 50, 30? Berapalah saja umur kita, terimbau kembali saat kita baca surah Al-Fatihah yang kedua. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala nikmat-nikmat Allah telah Allah curah berikan kepada kita. Segala kenikmatan-kenikmatan telah Allah Ta'ala berikan, anugerahkan kepada kita. Allah. Sebanyaknya. Yang sebanyak dan terbanyaknya dalam mana Allah Ta'ala berfirman dalam ayat lain, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha, ila akhir ayat. Sadaqallahul azim. Bermaksud,
Jikalau kamu nak cuba menghitung kira nikmatku, tak akan terkira. Sebanyaknya itu hadirat Allah. Allah. Kalau ditanya pada saya, Ustaz, kita ni mula dianugerah Allah nikmat bila? Seawal daripada perut rahim ibu kita lagi tu. Seawal daripada dalam perut rahim ibu kita lah kita makan nikmat Allah. Allahu Akbar. Daripada seawal itu, subhanallah lamanya. Sampai sekarang ini umur kita berapa? Masya Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Cukup. Sudah meruntunkan jiwa kita, merebahkan diri kita, menundukkan kepala kita pada Allah SWT. Allah. Sifat ta'abudiyah, sifat perhambaan itu terserlah dengan ayat kedua itu saja, subhanallah. Ini yang saya masukkan isi solat. Yang mana kadang-kadang kita cuek ataupun kita terleka dan teralpa dengan isi Al-Quran ataupun isi solat ini. Yang kita hanya pentingkan luaran semata. Dan kadang-kadang mohon maaf para jemaah, luaran sahaja pun dah rosak. Astagfirullah. Luarannya sahaja pun dah kita kata tak sempurna. Apalagi kalau atau kita bahaskan tentang isi dia lagi. Habis. Allahu Akbar. Dan solat yang begitulah yang kita lakukan selama beberapa tahun ini. Masya Allah. Namun, alhamdulillah, belum terlewat lagi terlambat. Untuk kita perbaiki, perhalusi, islah, perbaiki ibadah salah kita. Jumpalah, tuntutlah dengan guru-guru kita, guru-guru agama kita yang iktibar, yang mu'taraf, yang diiktiraf oleh pihak-pihak pemerintah kita, pihak pergas dan juga pihak MUIS, belajar cara macam mana nak dirikan salat, memahami erti salat, hingga sampai kita dapat khusyuk dalam salat. Bila lagi tuan-tuan sekalian? Bila lagi kalau tak sekarang? Bila lagi kalau kita tak mula daripada sekarang? Pada minggu lalu saya katakan, ada orang yang tak ke masjid waktu usia remaja, tak solat. Orang ajak, anak muda, mari pergi solat. Nanti tunggu hari tua. Kemudian usia memakan masa apa semua, tiba waktu hari tua. Sekali lagi diajak orang solat. Ya, Datuk, Pakcik, mari solat. Dah tua lah, tak kuat pula. Itu pula alasan dia. Masya Allah, tabarakallah. Waktu muda, ajak solat, katanya belum masa. Dah waktu senja, dah waktu tua, ajak solat katanya dah tak larat pula. Allah Akbar. Jadi bila masa ajak solat ni? Bila masa nak pergi masjid ni? Kita takuti dan kita bimbagi, dia akan bukan dia pergi solat, bukan dia pergi ke masjid, dia akan dibawa ke masjid. Bila mana jenazahnya nak disolatkan untuk solat jenazah di rumah Allah. Allahu Akbar. Masya Allah, tabarakallah. Maka mari, hadirin sekalian, kita tak nak cakap banyak, kita tak nak belajar besar-besar. Kita tak nak belajar agama ni tinggi-tinggi sangat. Oh, bab itu, bab ini, besar-besar sangat. Bab tentang perbezaan mazhab apa dan sebagainya. Nanti. Ini bab solat saja belum selesai. Ini bab solat saja belum lagi baik lagi, belum betul lagi. Nah, bagaimana nak kita ungkai dan nak kita cakap pula tentang perbezaan mazhab lah, ulama lah, apalah sebagainya. Allah, solat dulu, perbetulkan. Solat dulu, perbaiki. Hingga sampai dah kita kecapi nikmat solat itu. Hingga sampai dah kita rasa tenang solat itu. Hingga kita rasakan solat bererti rehat. Itulah dia, Masya Allah. Itrima'nan, ketenangan di dalam solat. Semoga Allah SWT jadikan kita sentiasa tergolong dalam Quran, sentiasa berdirikan salat dan sentiasa setiap kali mendirikan salat dalam keadaan khusyuk dan langsung terima Allah SWT. Dan semoga salatlah kita inilah nanti akan selamatkan kita di alam barzah sana. Semoga salat kita inilah di dunia ini yang akan selamatkan kita di akhirat nanti kelak pula. Dan semoga dengan salat inilah nantilah kita akan dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam syurga dia. Amin. Amin ya rabbal alamin. Aku lakukan astaghfirullahaladzim. Terima kasih atas segala perhatian, kurang lebih mohon kemaafannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian, pada 28 hari bulan Mac, ketepatan pada hari Ahad ini insya-Allah, malamnya kita akan sambut malam nisfu Syaban. Sebagai peringatan, ada 5 malam. Ya, ikut kata para ulama, ada 5 malam yang mana malam itu Allah tak tolak doa hamba-hambanya. Apakah malam tersebut? Malam awal min Rajab. Pada bulan malam 1 Rajab.
pada bulan nisfu Sya'ban, pertengahan bulan Sya'ban. Bila? Hari Ahad ni malam. Ketiga, keempat, malam Idul Fitr, malam Idul Adha. Kelima, malam Jumaat. 5 malam ini Allah tak tolak doa kita. Allah kabulkan. Jadi mari sama-sama kita kumpulkan anak-anak kita, keluarga kita, duduk di rumah. Kalau tak dapat ke masjid, datang ke rumah, kita doa sama-sama. Doalah. Si ayah doa, si ibu doa, anak-anak doa, cucu-cucu berdoa kepada Allah Ta'ala. Yang mana doa itu semua akan dikabulkan Allah Ta'ala insya-Allah. Semoga sejahtera, aman, damai kita di Singapura ini. Dan dengan segeranya, yang terpenting dan doa khususnya, semoga apa yang melanda kita pada sekarang ini Allah angkat segera dan Allah pulihkan dengan seperti sedia kala insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan saya ucapkan selamat beramal dan semoga segala doa tuan-tuan dikabulkan Allah Taala. Amin insya-Allah. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.